Okay, innocent until proven guilty ni maksudnya kita akan lay down, contohnya macam public prosecutor akan cuba untuk membawa apa semua kes ataupun semua benda yang dia ada untuk memastikan orang tu bersalah. Maksudnya kalaulah dia innocent until proven guilty, dia kena pendakwa raya ni kena lay down the foundation lah of the case. Maksudnya kena establish the case. Barulah kita boleh kata yang dia tu guilty. Tapi kalau dia guilty until proven innocent, pendakwa raya tu kena cakap yang okay, dia ni tak bersalah. Jadi selagilah apa ni dia tak dapat nak buktikan yang dia tu tak bersalah, jadi dia bersalah. Dia basically benda yang sama, cuma susah nak proofkan kalau dia bersalah tu adalah innocent until proven guilty lah. Tapi kalau dia macam lebih senang nak sabitkan adalah apa, guilty until proven innocent. Macam Malaysia innocent, innocent until proven guilty. Kebanyakan negaranya rasa guna innocent until proven guilty. Yang guilty anti proven innocent tu macam tak banyak negara lah, tapi ada. Dia sebenarnya, kalau dekat dalam kes ni, kerja peguam agak mudah untuk menimbulkan keraguan je. Maksudnya kita ni dah penat-penat kan, establish the case, walaupun dia kat cakap yang dia tu macam ni, macam ni, macam ni. Tiba-tiba ada keraguan, ada lagi satu DNA. Jadi macam bila ada keraguan sikit pun dekat dalam kes jenayah ni, kita susah nak proofkan. Kata dia tu bersalah, kita susah nak proofkan. Jadi sebabkan itulah peguam dekat dalam kes ni macam timbulkan keraguan je. Jadi judge pun akan fikir, ni macam judge ragu-ragu dengan kes tu, betul ke dia ni bersalah? Jadi susah nak proof. Bagi kita lah pros and cons dia adalah cons, kita susah nak proofkan seseorang tu bersalah. Maksudnya walaupun orang tu bersalah tapi ada sedikit keraguan pun, dia tetap tidak bersalah lah. Tapi kalau kata pros dia, kita tak mudah untuk sabitkan seseorang tu. Sebab untuk kita sabitkan seseorang tu, dia perlu menjalani hukuman, semua benda kan. Jadi kita macam mengelakkan orang tu daripada wrongly being executed lah. Dia tidaklah dihukum secara salah. Maksudnya dia lah orang yang betul. Dia kalau American Insan No. 7 tu, dia macam ada bukti yang dilemparkan dekat lelaki tu kan. Bila bukti yang dilemparkan dekat lelaki tu, macam ada situasi-situasi yang menyebabkan kita rasa macam lelaki tu yang bunuh. Tapi macam Korea kita tak pasti sama ada dia innocent until proven guilty ke atau guilty until proven innocent. Cuma dia circumstantial evidence menyebabkan lelaki tu di ni. Tapi bila kita korek balik, sebenarnya banyak je keraguan yang kita boleh cakap macam mana.